Hasrat seorang bapa membelikan anaknya sebidang tanah lot di sekitar Gombak dan Hulu Langat lebur apabila dia bersama 150 yang lain menjadi mangsa penipuan syarikat hartanah sehingga mengakibatkan kerugian dianggarkan RM9 juta. Bekas pekerja Bank Negara, Othman Sabri, 72 tahun, mendakwa dia kerugian hampir RM72,000 apabila syarikat yang bertanggungjawab menguruskan pembelian tanah itu kini tidak lagi wujud. Pengarah Unit Tindakan Khas PPIM, Yusof Azmi berkata hasil siasatan mendapati penipuan syarikat hartanah itu dilakukan dua ahli perniagaan bergelar Datuk. Kadang-kadang ialah tentang hartanah, mana ada tanah lagi di KL ni kalau kita tengok. Tetapi dia letak bot dia sebagainya, okey, dia kata ni tanah, you punyalah ni. Jadi ini yang kita mencari satu kaedah jalan penyelesaian dan saya rasa tidak lagi mencari kaedah jalan penyelesaian. Kita nak balik tuntutan dan ganti rugi bayar kepada 150 orang pengadu kita yang kita rasa mereka dizalimi. Yusof berkata ahli perniagaan itu bergiat aktif mencari pelanggan sejak 2011 dengan modus operandi menjual tanah milik orang lain yang belum ditukar milik hak kepada pembeli pada harga lebih murah berbanding pasaran. Menurut Yusof, syarikat berkenaan sebelum ini pernah ditutup namun pelaku membuka sebuah syarikat baru bagi meneruskan kegiatan mereka.